Nampak tak saya? Hai, nama saya Siti. Dia orang kejar saya juga. Andi. Duduk di KL lah. Ha? Duduk di KL. Saya study di KL. Oh, masih study? Oh, sambil buat? No, okay. Hebat. Siti, keep in touch. Bye, Pakcik. Okay. Take care. Bye-bye. Keep in touch.
Masakah hamba mimpi berkasih dengan Tuhan? Ujung jarimu kucium mesra di malam. Dosakah hamba memuja di kau dalam mimpi? Kamawar di taman khayalku, tak mungkin Tuhan terpetik daku.